Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara, rekan-rekan Gerbang 7 Tangsel di mana saja Anda berada. Ya, untuk video kali ini saya akan mencoba mereaksi dari videonya Al Imran tentunya. Ini pernyataan dari mantan Perdana Menteri Malaysia yaitu Mahathir Mohamad yang dalam satu wawancaranya yang dihadiri juga oleh Profesor Solehah Yakub ya, dan ini kami ambil hanya dari pernyataan Mahathir Mohamad saja yang menyatakan bahwa 10 tahun lagi atau 2 pemilihan Perdana Menteri lagi yang kemudian Malaysia diramalkan oleh Mahathir Mohamad ini, terutama Melayu ini akan hilang. Artinya kesukuan daripada kata-kata Melayu yang saat ini sedang digembar-gemborkan ini akan segera hilang dan mungkin menurut mereka akan menjadi suatu yang namanya Malaysia. Oke, kita dengarkan video berikut ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berbahagia moderator Profesor Solehah, seterusnya hadirin sekalian. Saya ini orang baru. Saya tak tahu sejarah. Saya dilahir di zaman British. Saya membesar pun di zaman British. Dan di zaman British, mereka memberitahu kepada kita semua, orang Melayu, bahawa tanah Melayu ini aman dan tentram kerana tidak mempunyai sejarah. Kita tak ada sejarah. Sebab itu tanah Melayu ini aman. Tak ada memusuh-musuh, tak ada tunjuk perasaan dan lain-lain. Dan memang pun benar, semasa saya kecil, di zaman dijajah oleh British, negeri-negeri Melayu yang baki yang ada memang pun amat selesa kerana diperintah oleh British. Orang Melayu ni nak cari yang mudah. Dia tak suka yang susah. Sebab itu apabila British ambil 4 buah negeri dan bagi negeri itu kepada Siam, iaitu Thailand, tak ada siapa pun protes. Tak ada gerakan anti-British ataupun ada rusuhan dan sebagainya. Kita tentram. Kenapa kita tentram? Kenapa tidak ada protes? Kerana orang Melayu pada masa itu pun suka berpecah belah. Walaupun tanah Melayu ini adalah tanah milik orang Melayu, tetapi mereka mendirikan kerajaan-kerajaan negeri yang kecil-kecil belaka dan tidak boleh mempertahankan diri mereka. Apabila British datang, British berasa senang kerana orang Melayu tidak bersatu melawan dengan British. Tidak seperti di sebelah Indonesia, orang Aceh, mereka memberontak lawan dengan Belanda. Tetapi di Malaysia, kita kalah dengan Portugis, okeylah, ambil lah Melaka. Lepas itu kita kalah 4 buah negeri di selatan Thai pun kita tak memberontak. Okeylah, kami negeri masih ada. Kedah masih ada, Perlis masih ada, Kelantan, Terengganu, Johor, Selangor, Negeri Sembilan, semua ni masih ada. Jadi 4 negeri hilang, itu masalah mereka lah. Kita hidup senang lenang, hidup mudah, semuanya mudah.
tak payah nak mentadbir negara pun. Kita serah bulat-bulat kepada British. Sehingga ada pendapat bahawa orang Melayu tak mungkin memerintah negeri mereka pun. Itu sikap dan pendirian orang Melayu di zaman British menakluk negeri-negeri Melayu. Pada masa itu pun kita dah hilang bukan saja 4 buah negeri. Di selatan Thailand, di utara Kedah dan Perlis dan Kelantan. Tetapi kita juga hilang Kepulauan Riau, Riau Lingga. Kepulauan Riau Lingga ini dimiliki oleh negeri Johor. Tapi dia ditawan oleh Belanda dan kita tak protes, tak kata apa. Okeylah. Kita apa nak peduli, itu dia orang duduk bawah Belanda. Kita masih Johor. Kita Johor, orang Johor lah. Kita hilang Riau Lingga, kepulauan yang lebih besar daripada Singapura. Itu sikap kita. Kalau orang nak cantas tangan kita pun, kalau tak sakit, okeylah. Yang masalahnya bila sakit saja. Dan kita jarang berasa sakit. Sejarah ini berulang sepanjang masa. Setelah kita mencapai kemerdekaan pun, kita tak segan-segan mencantas Pulau Singapura untuk dijadikan sebuah negara Cina yang dimiliki oleh orang Cina. Tetapi Singapura itu adalah milik negeri Johor. Tak ada protes. Tak ada negeri yang protes. Tak ada kesatuan Melayu pun yang protes. Kita nak cari jalan yang senang sampai ke sekarang ni. Sekarang ini saya nampak, saya bagi pendapat bahawa dalam jangka masa 10 tahun saja, 2 kali pilihan raya, tak ada lagi nak tanah Melayu. Sejarah kita akan tamat 10 tahun lagi. Kenapa dia akan tamat? Kerana dalam jangka masa 10 tahun, orang Melayu sudah tidak ada kuasa di tanah Melayu. Tanah Melayu ini akan dikuasai oleh pihak lain, kaum pendatang. Dan mereka pula akan tukar nama tanah Melayu ini menjadi negara berbilang kaum. Malaysia. Adalah juga bunyi-bunyi macam Melayu, tapi Malaysia lah. Dan Malaysia ini bukan kepunyaan orang Melayu. Ada orang yang menulis dan berkata, orang Melayu patut terima hakikat bahawa tak ada lagi tanah Melayu. Tak ada banyak protes. Tak ada orang yang nak turun ke jalan-jalan untuk memprotes bahawa ini adalah negeri Melayu. Perlembagaan kita menyebut bahawa ini tanah Melayu. Tanah Melayu yang dimiliki oleh orang Melayu yang rata-rata beragama Islam. Tak ada protes. Sampai sekarang ini kita masih sokong. Saya sedih. Saya nampak orang Melayu jangan kata nak sokong. Nak keluar undi pun tak mau. Nak hilang negara. Tetapi tak apalah. Kita tak usah berkacau lah. Biar-biarlah. Kita macam kita saja. Apa dia macam kita? Kita jadi orang miskin. Pengemis. Minta sana, minta sini. Harap kerajaan bagilah. Kita orang Melayu miskin kena dapat duit daripada kerajaan secara percuma. Tak payah kita nak memberontak, nak pertahankan negara kita.
Itu sikap yang ada kepada kita. Sebab itu saya berpendapat, selepas 2 pilihan raya, kita akan hilang tanah Melayu. Kita akan ada hanya Malaysia yang dimiliki oleh 3 kaum yang besar. Orang Melayu, orang Cina, orang India. Bila kita kata dia dimiliki oleh 3 kaum, itu kenyataan secara mulut saja. Sebenarnya di antara 3 kaum ini besar kemungkinan satu kaum yang akan memerintah. Kerana mereka ini kaya, rajin, kuat dan mempunyai semangat perpaduan mereka yang cukup kuat. Hari ini pun kita lihat mereka sudah menjadi lebih kuat daripada kaum-kaum yang lain. Walaupun mereka menuntut supaya negara kita ini dikenali sebagai negara berbilang kaum, tetapi bukan berbilang kaum. Dia akan dimiliki oleh satu kaum saja. Ini yang akan berlaku. Tetapi kebanyakan daripada orang kita berasa okeylah. Hakikatnya ini bukan tanah Melayu lagi. Mereka yang ada duit, mereka yang kaya, mereka yang kuat, mereka yang berilmu, mereka yang mempunyai politik, kuasa politik yang canggih, mereka akan miliki negaranya. Tanah Melayu, tak ada tanah Melayu. Jadi sejarah kita yang kita dengar tadi bermula dengan nama-nama seperti Kalah ataupun Kedah, itu zaman dulu. Apabila satu bangsa mencerita berkenaan dengan kegemilangan masa dahulu mereka, ini adalah pengakuan bahawa hari ini mereka tidak gemilang lagi. Sebab itu dia sebut di zaman dulu, macam-macam orang Melayu boleh buat apa saja. Tapi itu pengakuan bahawa sekarang ini orang Melayu tak boleh buat. Sehingga nak pertahankan negara kita ini bukan dengan nyawa kita dah, dengan mengundi. Itu pun kita tak mampu nampak. Saya realis. Saya pegang kepada kenyataan. Saya tak fikir berkenaan dengan glamour. Cerita dulu kala apa semua. Ya, kita perlu tahu apa yang berlaku dulu kala. Kalau dianya menjadi satu pengajaran kepada kita. Tetapi kita nak seronokkan diri kita saja. Kita cerita berkenaan dengan zaman dulu, bagaimana orang Melayu menjajah seluruh dunia, dapat berlayar, dapat menjadi orang yang mengelilingi dunia yang pertama dalam manusia. Ini Panglima Awang ataupun Henry the Black. Ini pun orang Portugis bersetu mengaku bahawa memang pun ada orang yang bernama Panglima. Ya, itu tadi saudara satu pernyataan dari Mahathir Muhammad yang menyatakan dalam satu konferensinya Malaysia akan hilang dalam 10 tahun ke depan, tentunya dalam 2 pemilihan raya ke depan nanti. Diramalkan oleh Mahathir Muhammad, orang-orang Melayu ini, perkataan-perkataan Melayu ini akan hilang dan tentunya akan digantikan dengan 3 suku yang besar. Mereka menyatakan bahwa ada suku Melayu, ada suku Cina dan India. Nah, dari pernyataan Mahathir Muhammad kita dapat melihat bahwa 3 suku yang besar ini adalah satu suku yang paling menguasai dominasi ekonomi Malaysia saat ini, yaitu adalah
Cina, namun mereka tidak menjelaskan bahwa itu adalah suku Cina. Nah, dari pernyataan Mahathir Muhammad ini yang menyatakan bahwa sekarang ini banyak orang-orang dari profesor-profesor, para ilmuwan dari Malaysia yang kembali lagi mengajak masyarakat Malaysia untuk mengenang masa lampau dengan istilah alam Melayu, yang tentunya ini boleh-boleh saja, namun harus dilakukan tindakan-tindakan untuk Malaysia yang saat ini. Jadi tidak kembali lagi kepada alam Melayu, namun tidak melakukan tindakan-tindakan apapun yang dilakukan pada saat ini. Sementara memang saat ini Malaysia secara ekonomi juga sedang berada di bawah. Kemudian orang-orangnya dari kesukuan-kesukuan yang ada di Malaysia pun sulit untuk dipersatukan. Makanya Mahathir Muhammad menyatakan bahwa ini akan hancurlah Malaysia dalam 10 tahun ke depan, karena memang para pemimpin Malaysia ini tidak mau berjuang, jadi akan maunya menerima apa adanya aja, seperti halnya apa yang dilakukan pemerintah British pada saat datang ke Malaysia kemudian menjajah, dan orang-orang Melayu pada saat itu tidak pernah ada yang mau melawan penjajah, kemudian menuruti saja apa kata penjajah. Bahkan wilayah-wilayah yang dahulu dikatakan adalah kekuasaan Melayu, lepas satu persatu pun Malaysia tidak pernah protes kepada pemerintahnya. Untuk itu, menurut Anda bagaimana pernyataan dari Mahathir Muhammad ke depannya, bahwa orang-orang Melayu ini akan segera punah atau suku-suku Melayu ini akan digantikan posisinya oleh suku-suku lain yang ada di Malaysia, tentunya adalah Cina dan India, dan mungkin nanti akan berganti menjadi suatu bangsa yang namanya bangsa Malaysia. Nah, pernyataan-pernyataan ini sering kita dengarkan di YouTube bahwa jika ingin Malaysia membentuk suatu bangsa sebelum terjadi kepunahan ini, maka orang-orang Melayu pada saat ini harus segera merubah daripada sistem kenegaraannya, untuk dari persekutuan Melayu ini diganti sebetulnya sekarang ini dengan nama Malaysia. Dari bahasanya juga harus bahasa Malaysia dan harus dipimpin oleh orang-orang Malaysia, supaya apa yang ditafsirkan oleh Mahathir Muhammad barusan tadi ini tidak akan terjadi di masa-masa yang akan datang. Oke, saudara, itu saja, dan bila ada pendapat lain tentang video ini silakan Anda tulis di kolom komentar. Saya akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.